6 Anugerah Filem Antarabangsa ASEAN AIFA 2023 berjaya dirangkul oleh penggiat seni dari Malaysia pada malam gala Festival AIFA pada Jumaat. Antara kategori yang dimenangi termasuk Anugerah Skrip Terbaik dan Filem Terbaik menerusi Filem Barbarian Invasion serta pelakon pembantu lelaki terbaik Hasnul Rahmat untuk Filem Jerangkung Dalam Almari. Diikuti Anugerah Pelakon Lelaki Terbaik kepada Datuk Termimi Siriga, Perjalanan Pertama Duan Nagoboro oleh Sabri Yunus dianugerahkan Anugerah Spirit ASEAN dan pengarah filem Yue Saari menerima Anugerah Pencapaian Sepanjang Hayat. Sementara pengarah Festival AIFA 2023 Livan Tajang mendedahkan rancangan untuk menambah dua lagi anugerah baru untuk dipertandingkan pada AIFA 2025. There might be a new country, Timor-Leste, to join, so that would make us 11. You know, we look forward to that. We'd also like, I'd like to, before I end, make two announcements. Most probably in 2025, we will have a documentary award. Besides the documentary award, there will also be for our younger people animation award. So that's a but for this year, we are so pleased with the results. You know, I found it so fantastic. Different countries. I watched the films actually. Yes, when it came in, 120 films I went through. So beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri malam gala AIFA di Hotel Pullman di sini pada Jumaat. Dalam pada itu, bintang jemputan bagi AIFA 2023 dari Korea Selatan, Rain atau nama sebenarnya Jong Ji-hoon, turut memenangi Anugerah Inspirasi ASEAN pada malam tersebut. Pada majlis tersebut, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah bersama-sama isteri turut menyerikan malam gala AIFA, turut diiringi bintang popular Rain. Pelbagai artis tempatan dan luar negara turut membuat persembahan pada acara berprestij itu, antaranya Hetty Koh Sendang, The Shang Sisters, ZRV, Amir Jahari dan lain-lain. Turut kelihatan tetamu kehormat lain termasuk Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Nancy Shukri, Timbalan Menteri Pelancongan Datuk Sebastian Ting, Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Snowden Lawan, Adun Satok, Datuk Ibrahim Baki dan lain-lain. Ikut kami, saya baca e-akhbar, New Sarawak Tribune dan Suara Sarawak di telefon pintar. Register free app SDSS e-paper now!